Petunjuk ekonomi utama negara terus berkembang sederhana pada Januari 2023 di sebalik konflik geopolitik dan peningkatan inflasi global. Untuk tempoh tersebut, perdagangan negara meningkat 1.9% kepada RM207.5 bilion berbanding RM203.6 bilion pada Januari 2022. Ekspor meningkat 1.6% kepada RM112.8 bilion, manakala import tumbuh 2.3% kepada RM94.7 bilion. Menerusi kenyataan, Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Mohamad Uzir Mahidin berkata nilai jualan sektor pembuatan meningkat 6.5% kepada RM148 bilion pada Januari 2023 berbanding bulan sebelumnya. Untuk tempoh sama, Indeks Pengeluaran Perindustrian IPP Malaysia tumbuh 1.8% berbanding 2.9% Disember tahun lalu.